sangat banyak dan tantangannya juga berat. Dalam kesombongan itu, orang-orang khusus binasa kerananya. Dalam kesombongan, kata dia, termasuk orang-orang yang istimewa pun, iaitu para ulama, para salihin, bahkan para awliya, ada kalanya tidak bebas daripada akibat daripada sifat sombong ini. Tak terkecuali orang yang zuhud dan para ulama, apatah lagi orang awam. Bagaimana tidak banyak keburukannya, sedangkan Nabi SAW telah bersabda dalam hadis sahih, tidak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada kesombongan sebesar zarah, yakni sekalipun sebesar zarah. La yadkhul jannah, dalam hadis Nabi SAW menyebutkan selama-lamanya sekali-kali tidak akan masuk syurga man kana fi qalbihi mithqal dzarratin, orang yang dalam hatinya ada kesombongan sekalipun misqala dzarratin, sekalipun seberat timbangan zarah. Zarah dalam bahasa Arab lama merujuk kepada yang merujuk kepada semut yang paling kecil, as-saghru namlin, ataupun debu yang paling halus. La yadkhul jannah man kana fi qalbi mithqalu dzarratin minal kibr. Kesombongan menjadi penghalang masuk syurga kerana ia menghalangi seorang hamba dari semua akhlak yang seharusnya disandang oleh orang mukmin. Jadi dengan ada kesombongan itu menyebabkan banyak akhlak yang akan ternafi daripada kita. Sedangkan akhlak-akhlak itu merupakan pintu-pintu syurga. Inna bu'astu liutammima makarimul akhlak. Nabi SAW menyebutkan, sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Sedangkan akhlak-akhlak itu merupakan pintu-pintu syurga dan kesombongan merupakan penutup pintu-pintunya. Sebab seseorang tidak bisa menyintai kaum mukminin seseorang tidak dapat mencintai kaum mukminin sebagaimana ia mencintai diri sendiri bila di dalam hatinya masih ada kepungahan, iaitu perasaan besar diri, merasa diri besar ataupun sombong. Tidak bisa menjaga kejujuran terus menerus bila di dalam dirinya masih ada kecongkakan, kesombongan. Dan dia juga tidak bisa meninggalkan amarah bila di dalam dirinya masih ada kesombongan. Padahal amarah ini dipesan oleh Nabi bila Nabi ditanya oleh seorang sahabat, "Ausini ya Rasulullah, berilah pesanan kepadaku." Lalu Nabi kata, "La taghdab, jangan marah." Jadi bagaimana dia nak memiliki sifat qazmul ghaiz, sifat orang yang mampu menahan kemarahannya jika sekiranya dalam dirinya masih ada kesombongan. Tidak bisa menelan kemarahan bila di dalam dirinya masih ada kecongkakan. Dia tidak bisa menerima nasihat bila di dalam dirinya masih ada kesombongan. Dan tidak bisa terbebas dari melecehkan orang lain dan menggunjing mereka bila dalam dirinya masih ada keangkuhan. Jadi sifat sombong, angkuh, sifat dipanggil congkak, congah, bongah, semua ini adalah sifat-sifat terjemahan kepada Al-Izz, sifat dipanggil merasakan diri lebih mulia daripada orang lain. Itulah sifat-sifat yang menghalang kita daripada tawaduk, sifat yang menghalang kita daripada mengalah kepada sama saudara Muslim, sifat yang menghalang kita. Semua sifat-sifat sombong ini akan menghalang kita menjadi orang baik.
menjadi orang yang tawaduk, menjadi orang yang merendah diri dan sebagainya. Jadi banyak akhlak-akhlak mulia yang ternafi daripada diri kita dengan sebab sifat kibr ataupun sombong ini. Dan masih banyak lagi yang lainnya. Mana sifat-sifat lainnya yang akan ternafi daripada diri kita dengan sebab adanya kesombongan ini. Menurut pengakuannya, ia terpaksa melakukan akhlak yang tercela demi untuk menjaga kewibawaannya. Dan ia tidak mampu melakukan akhlak yang terpuji kerana takut kehilangan kewibawaannya. Orang yang di dalam hatinya ada perangai ini sebesar zarah, maka dia tidak akan masuk syurga. Jadi tak, oleh sebab besarnya akibat buruk yang timbul daripada sifat sombong, maka dengan sebab itu Nabi SAW menegaskan orang yang ada sifat sombong ini dia tidak akan masuk syurga. Kerana syurga itu hanyalah layak bagi orang yang memiliki akhlak. Orang yang memiliki akhlak yang terpuji. Akhlak yang tercela itu saling berkaitan. Sebahagiannya pasti mengajak kepada sebahagian yang lain. Itu dipanggil akhlak. Bila kita ada satu akhlak tercela, akan menjangkit kepada akhlak tercela yang lain pula. Jadi sebab itu, kalau kita ingin benar-benar bersih, maka mesti melalui proses tazkiyah. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dan sebelum itu Allah Ta'ala menyebutkan fa'alhamaha fujuraha, Allah mengilhamkan, yang mengajar manusia apa yang fujur, apa yang boleh merosakkan jiwanya. Wa nafsi wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Demi jiwa serta penyempurnaannya, di mana Allah mengilhamkan kepada jiwa apa yang fujur, yang merosakkan, yang kejahatan-kejahatan, yang akhlak-akhlak buruk yang boleh merosakkan jiwa, taqwa. Dan juga Allah mengilhamkan ketakwaan, aspek-aspek ketakwaan pada jiwa, akhlak-akhlak yang mahmudah yang boleh menghiasi jiwa. Lalu kata Allah, qad aflaha, maka sungguhnya qad aflaha, sungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha, sesungguhnya rugilah orang yang mengotori jiwanya. Seburuk-buruk kesombongan ialah kesombongan yang menghalang dari mendapatkan manfaat ilmu. Khususnya ilmu Al-Quran. Orang yang sombong daripada Allah dan Rasul, sombong daripada Al-Quran dan juga hadis. Menghalangnya, kesombongan yang menghalang dari menerima kebenaran. Dan kesombongan yang menghalang dari mengikuti kebenaran. Jadi sebab itu, bila setelah Nabi SAW menyebutkan hadis tadi, tidak akan masuk syurga orang yang sombong, yang ada kesombongan dalam hatinya walaupun seberat zarah, seberat semut yang paling kecil. Maka ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, jika seseorang itu ataupun seseorang daripada kami suka memakai pakaian cantik, kasut yang cantik, apakah dia sombong?" Lalu Nabi menjawab, tidak. Kalau semata-mata kamu suka yang cantik, itu tidaklah sombong atau tidak masuk dalam pengertian al-kibr. Karena inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Karena Allah itu sendiri cantik dan dia suka yang cantik. Lalu Nabi mentafsirkan, al-kibru, kata Nabi, batrul haqqi, dan menolak kebenaran, wa ghamtun nas, dan menghina orang lain. Ghamt yani ihtiqar nas. Jadi kesombongan yang tangga yang paling atas yang disebut oleh Nabi, iaitulah ghamtu nas, dan meremehkan kebenaran, menolak kebenaran. Terdapat sejumlah ayat yang mencela kesombongan dan orang yang sombong. Di antaranya firman Allah, para malaikat memukul dengan tangannya seraya berkata, keluarlah nyawamu, di hari ini kamu dibalas dengan siksaan yang sangat menghinakan, kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah perkataan yang tidak benar.
Dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah. Iaitu dalam surah dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayatnya. Al-An'am 93. Al-An'am 93. Jadi Allah Ta'ala menyebutkan, walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Kalau kamu dapat melihat, wahai Muhammad, tak kala orang yang zalim itu berada dalam saat-saat kematian, dalam kepayahan atau sakratul maut. Wal malaikatu, pada ketika para malaikat membentangkan tangan-tangan mereka, yakni memukul mereka, menyiksa mereka pada ketika itu, di mana dikatakan kepada mereka, akhriju anfusakum, keluarkanlah diri kamu, al-yawma tujzauna, pada hari ini kamu akan dibalas dengan azabul hun, azab yang menghina. Keluarlah nyawa kamu, akhriju anfusakum, keluarlah nyawa kamu dari tubuh kamu, pada hari ini kamu dibalas dengan azab siksa yang menghina, sehina-hinanya, disebabkan apa yang telah kamu katakan terhadap Allah yang tidak benar, dan kamu pula menolak dengan sombong takbur akan ayat-ayat keterangannya, yakni keterangan Allah. Ya, surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf, bukan surah Al-An'am. Surah Al-An'am ayat 93. Kemudian Allah berfirman, masuklah pintu-pintu neraka Jahannam itu. Sedang kamu kekal di dalamnya, maka neraka Jahannam itulah seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang menyombong diri. Jadi Allah Ta'ala menyebutkan, udkhulu abwaaba Jahannam, masuklah kamu melalui pintu-pintu neraka Jahannam itu, khalina fiha, sebagai orang yang bakal kekal dalamnya. Fabi'sa mathwal mutakabbirin, neraka Jahannam itulah seburuk-buruk tempat kediaman bagi orang-orang yang mutakabbirin, orang yang sombong. Kemudian Allah memberitahukan bahawa penduduk neraka yang paling keras siksaannya ialah orang-orang yang paling durhaka kepada Allah. Summa lananzi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu 'ala ar-rahmani 'ittiyya. Kemudian pasti kami akan tarik dari tiap-tiap golongan siapa di antara mereka yang sangat durhaka kepada Tuhan yang Maha Pemurah. Surah Maryam ayat 69. Maka orang yang tidak beriman kepada akhirat, hati mereka mengingkari keesaan Allah, sementara mereka sendiri adalah orang yang sombong. Surah An-Nahl. Walladzina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Jadi orang yang orang-orang yang tidak beriman dengan hari akhirat, bagaimana hati mereka, kata Allah, qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Jadi punca mereka tak beriman itu kerana hati mereka itu adalah hati yang mengingkari keesaan Allah, dan mereka pula adalah orang-orang yang mustakbirun, orang yang sombong. Yaqul ladzina istud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Dan orang-orang yang dianggap lemah berkata kepada orang yang menyombong diri, kalau tidaklah kerana kamu, tentulah kami menjadi orang yang beriman. Jadi ini pemimpin-pemimpin yang sombong. Pemimpin yang sombong. Jadi mereka bukan saja sesat, bahkan mereka menyesatkan orang lain. Jadi sebab itu di akhirat nanti rakyat-rakyat yang lemah ini, yang mereka akan menyalahkan pemimpin yang sombong itu kerana menyesatkan mereka di dunia. Jadi kerana itu seolah-olah ayat ini mengisyaratkan kepada kita bahawa kalau kamu nak selamat di akhirat,
kamu hendaklah mengikut pemimpin-pemimpin yang tawaduk, yang merendah diri. Kerana orang yang merendah diri, mereka akan memastikan mereka beriman dan juga pengikut-pengikut juga mereka juga beriman kepada Allah. Orang yang merendah diri, mereka tidak sombong pada kebenaran. Mereka sentiasa merendah diri kepada Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW, pada Allah dan Rasul. Kemudian Allah firman lagi, sa'asrifu an ayatil ladhina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqqi wa yara kull ayatin la yu'minuna biha. Aku kata Allah akan malingkan orang-orang yang menyombong dirinya di muka bumi tanpa alasan yang benar dari tanda-tanda kekuasaanku. Di dalam tafsir dikatakan, yakni aku akan memalingkan kefahaman Al-Quran dari hati mereka. Jadi Allah akan menghalang orang yang sombong daripada memahami Al-Quran. Sebab itu mereka tidak nampak cahaya Al-Quran, kebenaran Al-Quran. Kerana ditutup oleh pintu hati mereka, ditutup daripada melihat kebenaran Al-Quran dengan sebab Allah Ta'ala menutup hati mereka itu adalah kerana kesombongan mereka sendiri. Di dalam sebahagian tafsir disebutkan, aku akan menutup hati mereka dari malakut, dari alam malakut. Sa'ahjibu qulubahum anil malakut. Jadi mereka hanya melihat alam dunia saja, alam nyata. Tapi mereka dihalang oleh Allah daripada melihat alam ghaib, daripada menanggapi alam ghaib. Jadi mereka hidup dengan dunia lah, dengan harta. Dan mereka tidak dapat memahami alam akhirat. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab yang lain dia menyebutkan bahawa kita ni perlu hidup dengan 6 deria, bukan 5. 5 sebab alam ni ada 2. Dia panggil alam al-ghaib dan alam syahadah. Alam syahadah, alam ghaib. Dan Allah mengetahui kedua-dua. Allah mengetahui alimul ghaib wa syahadah. Tuhan yang mengetahui yang ghaib dan juga yang nyata. Okay. Jadi yang ghaib ni adalah yang alam yang tak dapat dicerap oleh 5 indera. Mata, telinga, deria rasa, deria hidung, deria bau, deria dasar. Tak dapat dan mata, telinga, kulit kita, dan begitu juga hidung kita, lidah kita tak dapat menanggapi alam ghaib. Maka untuk menanggapi alam ghaib, maka kita kena menghidupkan deria dipanggil basirah, iaitu hati. Hanya dengan pandangan mata hati saja manusia dapat memahami akan kekuasaan Allah, wujudan Allah dan juga alam akhirat, alam malakut dan sebagainya. Jadi orang sombong ni kata Allah, aku akan malingkan mereka dari ayati, tanda-tanda kebesaranku atau ayat-ayatku. Ayat-ayat ni ada 2 jenis, ayatullah al-kauniyah dan juga ayatullah al-Quraniyah. Jadi Allah akan palingkan daripada ayat-ayat dia ni alladzina yatakabbaruna fil ardh, orang yang menyombong di atas muka bumi bighairil haqqi, tanpa alasan yang benar. Ibnu Jurayj berkata, yakni Allah akan malingkan mereka sehingga tidak dapat merenung ayat-ayat Allah tadi dan mengambil pengajaran darinya. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan penolakan kebenaran dalam definisi kesombongan. Jadi Nabi sebut orang yang sombong ni adalah orang yang menolak kebenaran, sebagaimana hadis man safal haqqa wa ghamadun nas. Orang yang sombong, kata Nabi, ialah orang yang menolak kebenaran dan melecehkan orang lain. Pihak yang disombongi dan berapa tingkatan kesombongan. Ini masuk dalam tajuk baru lah. Bayanu mutakabbar alaihi wa darajatil kibr wa aqsabih. Yang ini kita baca dalam siri berikutnya insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih Ustaz.